Apa kau orang perempuan memimpin majlis doa dalam sebuah majlis? Memimpin bacaan doa dalam sebuah majlis. Tengoklah kalau majlis itu majlis orang puan, tak ada masalah. Tapi majlis itu orang lelaki, orang puan tekan baca doa, dikuatkan suara untuk orang lain amin, itu adalah bid'ah. Apakah ini maksudkan dengan hadis mursal? Hadis mursal ni hadis yang putus. Hadis yang putus, yang ketinggalan seorang guru. Sapa kepada tabi'in saja. Kehilangan seorang sahabat. Nampak? Sebut-sebut tu tak ada nama orang yang ambil daripada Nabi, tapi orang yang satu tingkat dia daripada Nabi. Nampak? Jadi di sisi mazhab Syafi'i, hadis mursal ni dikira dhaif. Mereka hadis mursal Sa'id ibn Musayyab. Sa'id ibn Musayyab dia orang memang ambil daripada sahabat, cuma dia kalau baca hadis tak sebut nama sahabat. Dah. Hadis mudlas. Hadis mu'a'an ni dengan kita dah ingat ni. Ngaji bahasa benar. Teka bawah semula hadis mu'a'an. Hadis mudlah, hadis yang berlaku tadlis, hadis penukaran pada rawi.